Kita mulakan suratul Ankabut ayat 46. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tujadilu, dan jangan kamu berdebat. Dan jangan kamu berdebat. Ahlal kitab, kepada ahli kitab. Illa, melainkan, billati, dengan yang, ia, ahsan, lebih baik. Illa, melainkan, allazina, orang-orang yang, zolamu, telah zalim mereka. Minhum, di antara mereka. Waqulu, dan katakanlah olehmu. Dan katakanlah olehmu. Amanna, telah beriman kami. Billazi, dengan yang, unzila, telah diturunkan ia. Ilaina, kepada kami. Wa unzila, dan telah diturunkan ia. Ilaikum, kepada kamu. Wa ilahuna, dan Tuhan kami. Wa ilahukum, dan Tuhan kamu. Wahidun, adalah satu. Wa nahnu, dan kami. Lahu, baginya. Muslimun, orang-orang yang berserah diri. Ayat 47. Wa kadzalika, dan seperti itulah. Anzalna, telah kami turunkan. Ilaika, kepada engkau. Alkitab, akan kitab. Falladzina, maka orang-orang yang, atainahum, telah kami berikan akan mereka. Telah kami berikan akan mereka
Alkitab akan kitab. Yu'minuna bihi, mereka beriman dengannya. Wamin, dan di antara haulai, orang-orang ini, man, ada orang yang yu'minu, ia beriman, bihi dengannya. Wama, dan tiada yajhadu, ia engkari, biayatina, akan ayat-ayat kami, illa, melainkan al-kafirun, orang-orang yang kafir. Baca semula ya, ayat 46. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Dan jangan kamu berdebat akan ahli kitab atau kepada ahli kitab, melainkan dengan yang ia lebih baik. Kenapa kita dilarang berdebat dengan mereka? Sebabnya mereka punya nabi, mereka punya kitab, dan nabi mengajak untuk mengesahkan Allah. Sama dengan nabi kita juga mengajak untuk mengesahkan Allah. Jadi artinya mereka dengan kita ada persamaan. Sebab itu kalau nak bantah dengan yang lebih baik. Maknanya tunjukkan hujah ataupun keterangan dalam Quran. Jangan hujah kosong. Illal ladzina zalamu minhum, melainkan orang-orang yang telah zalim mereka di antara mereka. Jadi orang yang zalim di sini maknanya ahli kitab yang memusuhi atau memerangi orang Muslim. Itu memang tak boleh nak dibagi hujah kepada mereka. Waqulu, dan katakanlah olehmu, amanna billazi unzila ilaina, telah beriman kami dengan yang telah diturunkan ia kepada kami. Maknanya di pihak Nabi suruh mengatakan kami beriman dengan Al-Quran. Al-Quran itu adalah yang diturunkan kepada kami. Wa unzila ilaikum, dan telah diturunkan ia kepada kamu. Kami beriman dengan kitab kami iaitu Al-Quran dan juga kitab kamu iaitu Taurat dan Injil. Kan kita suruh percaya kepada kitab yang Allah turunkan iaitu Zabur, Taurat, Injil, selain daripada Al-Quran. Tetapi hanya, itu kena ingat, tetapi hanya Quran tu kitab yang akhir dan
syariatnya juga syariat yang akhir, maka kita kena ikutlah Al-Quran, syariatnya atau peraturannya atau hukum hakamnya. Kita kena ikut Al-Quran, bukan ikut Taurat atau Injil. Ya. Tapi dalam segi iman, percaya, kita percaya. Sebab Allah ada turunkan kitab Taurat kepada Nabi Musa, kitab Injil kepada Nabi Isa. Jadi kita percaya. Percaya kita bukan suruh ikut Taurat dan Injil, ya, tapi suruh ikut Quran. Ya. Percaya bahawa Allah turunkan, benar Allah turunkan kitab itu. Dan katakan lagi, wa ilahukum ilahu wahid. Wa ilahuna wa ilahukum wahid. Dan Tuhan kami dan Tuhan kamu adalah satu. Kamu bertuhankan Allah, kami juga bertuhankan Allah. Wa nahnu lahu muslimun. Dan kami baginya balik kepada Allah. Dan kami baginya, yakni kepada Allah, muslimun, orang-orang yang berserah diri. Kami tetap berserah diri kepada Allah atau sebagai orang Muslim. Ya. Dalam tafsir dikatakan muti'un. Arti Muslim itu dengan makna di sini berserah diri sebagai orang-orang yang mentaati kepada Allah. Wa kadzalika anzalna ilaikal kitab, dan seperti itulah telah kami turunkan kepada engkau ni balik kepada Nabi, kepada engkau ya Muhammad akan kitab. Kitab ni Quran. Wallazina atainahumul kitab, maka orang-orang yang telah kami berikan akan mereka akan kitab, yu'minuna bihi, mereka beriman dengannya. Diterangkan bahawa orang yang Allah berikan kitab, iaitu contohnya ialah Abdullah bin Salam dan selainnya. Abdullah bin Salam ni orang Yahudi zaman Nabi. Dia ni berpegang kepada kitab Taurat. Tapi setelah nyata kebenaran Al-Quran, dia pun beriman dengannya, dengan Al-Quran itu. Wa min haulai, dan di antara orang-orang ini, may yu'minu bihi, ada orang yang ia beriman dengannya. Di antara ahli kitab, di antara orang-orang ini, iaitu penduduk Mekah. Jadi maksudkan orang-orang ini katanya iaitu penduduk Mekah. Dia beriman dengannya, ada yang ia beriman dengannya iaitu dengan Al-Quran. Wa ma yajhadu bi ayatina, dan tidak ia ingkari dengan ayat-ayat kami illal kafirun, melainkan orang-orang yang kafir. Hanya yang mengingkari mereka adalah yang kafir, baik Yahudi ataupun orang musyrikin Mekah. Ini maksud ayatnya. Bagi kita sambung lagi ayat 48, wa ma kunta, dan tiada adalah engkau. Dan tiada adalah engkau tatslu, engkau bacakan, min qablihi, daripada sebelumnya, minal kitab, daripada kitab, wala, dan tidak, tahutuhu, engkau tuliskan akannya, dan tidak engkau tuliskan akannya, biyaminika, dengan tangan kanan engkau. Izan, di waktu itu, lartaba, nescaya telah ragu-ragulah ia,
irtaba, nescaya telah ragu-ragu ia. Lartaba ni dua perkataan ya. Satu la tu, la, mana nescaya. Kemudian alif ra tu irtaba, fi'il madi. Ya, irtaba. Jadi la irtaba, lalu disambungkan terus jadi lartaba. Ya, asalnya lair taba. Nescaya telah ragu-ragulah ya al-mubtilun, oleh orang-orang yang membatalkan. Ayat yang ke-49, bal, bahkan. Wa dia ayatun, ayat-ayat. Bayyinatun, yang terang. Fi suduri, dalam dada-dada. Allazina, orang-orang yang utuh, telah diberikan mereka al-ilma, akan ilmu. Wama, dan tiada yajhadu, ia engkari bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Illa, melainkan az-zalimun, orang-orang yang zalim. Baik, semak semula ya. Ayat yang ke-48. Wa ma kunta tatlu min qablihi, dan tiada adalah engkau ni balik kepada Nabi ya. Mana Nabi tu engkau tu. Dan tiada adalah engkau baca daripada sebelumnya, min qabli, daripada sebelumnya, min kitab, daripada kitab. Wala takhutuhu biyaminika, dan tiada engkau tuliskan akannya dengan tangan kanan engkau. Apa maksudnya? Nak menunjukkan bahawa Nabi menerima wahyu ni dalam keadaan buta huruf. Dia tak tahu menulis, tak tahu membaca. Ya. Sebab itu, ya, sebelum Nabi menerima wahyu, bukankah Nabi tidak pernah membaca sebelumnya apa kitab. Ya. Dan juga terkenal juga Nabi tak pernah pun menulis, baik menulis surat ke apa ke, tak pernah. Dia tak tahu menulis. Ya. Izan, di waktu itu, lartaba mubtilun, nescaya telah ragu-ragulah ia oleh orang-orang yang membatalkan. Kalau Nabi tahu membaca, Nabi tahu menulis, sudah tentulah orang-orang yang mengingkari atau yang membatalkan kesohihan Nabi. Nabi itu kan pandai membaca, kan Nabi pandai menulis, tentulah dia pandai mengarang sesuatu. Jadi yang dibuat tu karangan dia lah. Kan dia pandai menulis, dia pandai membaca. Itu maksudnya. Kalau Nabi boleh baca, boleh tulis, nescaya akan jadi hujah bagi orang-orang yang nak membatalkan kesohihan Nabi. Ya. Jadi ternyata bahawa Nabi tak tahu membaca, Nabi tak tahu menulis. Tetapi Nabi boleh mengeluarkan seni kata Al-Quran ini dengan begitu indah dan cantik. Dan di dalamnya mempunyai hukum, hakam dan segala peraturan. Jadi buktinya
ialah yang pandai masa itu ahli-ahli syair. Mereka pandai menulis, pandai membaca, pandai mengarang. Ya, sebab itu mereka akan bertanding. Siapa menang, syairnya akan digantung di pintu Kaabah selama setahun. Jadi orang yang tawaf di Kaabah tu akan membaca syair si fulan, ya, yang menang tu. Jadi syair tu indah, isi kandungannya mendalam, ya. Jadi bila datang Quran, ahli syair semua terduduk, dah tak boleh nak karang lagi dah. Muhammad lagi hebat, ya. Dia dapat mengeluarkan seni kata yang tak boleh nak dilawan. Itulah Al-Quran. Sebagai mukjizat buat Nabi mengalahkan segala yang batil. Ya. Bal huwa, bahkan dia iaitu Al-Quran ini, ayatum bayyinat, adalah ayat-ayat yang terang. Fi suduril ladzina utul ilma, dalam dada-dada orang-orang yang telah diberikan mereka akan ilmu. Jadi ya, ayat Quran pada masa itu ya, maknanya didatangkan kepada ahli ilmu. Ahli ilmu ni maknanya ialah mereka yang menghafal Al-Quran. Sebab Al-Quran masa itu ya tidak ada bertulis. Ya, macam tetap seorang ada sebuah buku Quran, saya keluar kitab Quran, tak ada. Ya, turun Iqra, ya, Nabi hafal Iqra tu, maka ya yang lain pun ikutlah daripada hafalan itu. Jadi semuanya ya terpelihara dalam dada-dada, bukan terpelihara dalam kertas. Kertas pun tak ada. Ya. Kertas pun tak ada masa itu, bayangkan kertas tak ada. Kalau nak buat ya surat ke apa ke, semua main kulit pelepah kurma ataupun kulit mayang kurma ataupun ya dengan kulit-kulit binatang. Ini ya sejarah Quran. Tak ada bukunya masa itu. Jadi zaman Nabi dulu tak ada bukunya Quran. Quran berbuku bila? Zaman ya Utsman. Itu pun anjuran daripada Umar. Zaman Utsman barulah dibukukan, sebab dikuatiri nanti kalau semua mati syahid yang hafal ni banyak mati syahid, akhirnya Quran tu akan hilang daripada pegangan orang Islam. Sebab itu dianjurkan ya untuk ditulis. Jadi zaman Utsman barulah ditulis. Ya, tulis tangan, bayangkanlah tulis tangan, berapa banyak, berapa kerat boleh buat. Bukan cetakan ya, tangan. Jadi yang menulis ni makan masa berbulan baru siap, berbulan atau bertahun kadang siap. Ya, bukan sikit-sikit. Ya. Quran yang ditulis bukan sikit-sikit. Ya. Mungkin makan bulan atau tahun. Dan Quran yang ditulis ini ya, diberikan kepada ketua-ketua negara ataupun kori-kori yang diutus ke negeri-negeri. Contohnya Yaman. Kori pergi Yaman dibagi satu kitab Quran. Jadi yang pegang kori ini akan menyampaikan Quran tu dan mereka pun menghafalnya. Jadi kebanyakan masa itu main hafal. Ya. Sebab itulah tak timbul masalah ya, nak ambil wuduk ke tak pakai wuduk ke, zaman tu tak timbul. Sebabnya Qurannya tak ada. Zaman Nabi tak ada hukum. Nak pegang Quran dipakai wuduk ke tak pakai wuduk, mana ada. Tak timbul. Ya. Sebab tak ada kitabnya. Jadi bila ditimbulkan, ya Quran pakai kena wajib pula pakai kena wuduk. Itu yang menjadikan umat Islam dah jauh daripada Quran. Ya. Apa tidaknya, berapa lama kita nak tahan wuduk. Bila tengok Quran, pandang Quran, ya tak boleh lah, tak ada wuduk lah. Ya, dah tak pegang Quran, dah tak baca Quran. Ya. Sampai Quran terjemah pun tak berani nak buka. Apa sebab? Tak ada wuduk. Ya. Inilah jalan-jalan yang umat Islam nak dijauhkan daripada Quran.
Padahal Quran tu zaman Nabi tak ada timbul hukum-hukum wudu tak wudu. Tak timbul pun. Ini sejarahnya. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Dan tiada ia engkari akan ayat-ayat kami atau ia bantah akan ayat kami melainkan orang-orang yang zalim. Jadi orang yang zalim saja yang mencari jalan untuk mengengkari ayat-ayat Allah, baik Yahudi atau orang musyrikin Mekah ketika itu. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, ayat 50. Waqalu, dan telah berkata mereka. Dan telah berkata mereka, laulah, kenapa tidak? Unzila, telah diturunkan ia. Alaihi, atasnya. Ayatun, ayat-ayat. Mir Rabbihi, daripada Tuhannya. Tadi ayat-ayat daripada Tuhan tu ayat-ayat tu letak bracket tanda-tanda. Dan bracketnya tanda-tanda. Sambung lagi, kul, katakanlah oleh engkau, innama, sesungguhnya tidak lain, al-ayatu, tanda-tanda, indallah, di sisi Allah. Wa innama, dan sesungguhnya tidak lain, dan sesungguhnya tidak lain, ana, aku, nazir, seorang pemberi ancam, mubin, yang terang. Ayat 51, awalam, dan adakah tidak? Yakfihim, ia cukup buat mereka, ia cukup buat mereka, anna, bahawasanya kami, anzalna, telah kami turunkan, alaika, atas engkau, Alkitab, akan kitab. Yutla, ia dibacakan. Alaihim, atas mereka. Inna, bahawasanya, fi zalika, pada itu, la rahmatan, sungguh satu rahmat, wa zikra, dan peringatan, li kaumin, bagi kaum, yu'minun, mereka beriman.
Biasa mak semula ya. Ayat yang ke-50. Wa qalu, dan telah berkata mereka, laula unzila alai ayatum mir rabbi. Kenapa tidak telah diturunkan ia ke atasnya, ke atas Nabi ya, Muhammad ya. Jadi mereka yang berkata ni ialah orang musyrikin Mekah. Dia kata, kenapa tidak diturunkan ke atasnya, ke atas Muhammad itu, ayatum mir rabbihi, tanda-tanda daripada Tuhannya. Ayat-ayat di sini yang dimaksudkan ialah tanda-tanda. Ya. Apa yang dimaksudkan tanda-tanda itu? Contohnya, ya, tongkat boleh jadi ular, ya, ataupun dapat mengeluarkan unta daripada celah batu seperti Nabi Soleh, ataupun dapat menurunkan hidangan daripada langit seperti Nabi Isa. Ya. Kenapa Muhammad tu ya tak ada tanda-tanda macam tu? Ya. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, innamal ayatu indallah. Sesungguhnya tidak lain tanda-tanda itu di sisi Allah. Ya Allah sahaja yang menentukan, bukan aku. Wa innama ana nazirum mubin. Dan sesungguhnya tidak lain aku adalah seorang pemberi ancam yang terang. Jadi Nabi hanya tugasnya memberi ancaman atau peringatan untuk manusia ini. Ya. Kalau diberikan tanda-tanda seperti tongkat jadi ular ke, mesti ke dia beriman? Tak tentu. Ya, mungkin mereka katakan Allah tu sihir Muhammad. Macam itulah dituduh. Macam Nabi Musa pun tunjukkan tongkat jadi ular pun katanya sihir. Ya. Jadi sebab itu ayat-ayat atau tanda-tanda itu adalah daripada sisi Allah, bukan hak aku. Awalam yakfihim, dan adakah tidak ia cukup buat mereka anna bahawasanya kami ni Allah, anzalna telah kami turunkan, kata Allah, alaika atas engkau alkitab, akan kitab. Tak cukup ke dengan Quran, kitab Quran ni yang diturunkan ke atas engkau ya Muhammad, yutla alaihim, ia dibacakan ke atas mereka. Ya, ayat Quran yang dibacakan ke atas mereka sebagai mukjizat daripada Nabi, ya, adakah itu tak cukup buat mereka? Ya, jadi Quran ini adalah mukjizat, ya, yang Allah turunkan kepada Rasul sebab dia dapat mengalahkan segala ahli ilmu. Ya. Kul, kata inna fi zalika, bahawasanya pada itu la rahmatan, ya, sungguh satu rahmat wa zikra dan peringatan liqaum yu'minun, bagi kaum mereka beriman. Sedangkan Al-Quran ini adalah satu rahmat buat manusia dan juga dia adalah satu peringatan buat manusia yang beriman. Ya. Jadi Al-Quran ini adalah mukjizat, ya, yang Allah berikan kepada Rasul. Ya, artinya sesuailah ikut zaman. Zaman Nabi hingga akhir zaman, ya, mereka tak heran tongkat jadi ular ke apa ke, tak heran. Ya, zaman Nabi hingga akhir zaman ialah zaman ilmu pengetahuan. Sebab itu Al-Quran ini adalah, ya, setinggi-tinggi ilmu pengetahuan. Sehingga orang-orang kafir, ahli ilmu, ahli falsafah, ahli, ya, berbagai-bagai, ya, kagum, ya, dengan Al-Quran. Ya. Mereka kajilah, ya, macam-macam. Mereka tak nampak Quran lagi. Mereka kajilah macam-macam. Tengok-tengok dalam Quran dah ada. Ya. Mereka kaji yang perempuan, ya, manusia diciptakan dan berasal daripada setitik air mani, kemudian jadi seketul darah, segumpal daging, ya, kemudian, ya, tersusun segala tulang belulang, kemudian sempurna dan lahir. Mereka kaji. Tengok-tengok Quran dah ada. Dah menerangkan demikian. Contohnya dalam surah Haji, ya, surah Haj. Ya. Tengok-tengok dah ada. Itulah yang dikatakan, ya, ahli ilmu. Dia mengkagumi Al-Quran. Ya. Dia kaji, puas dia kaji dengan ilmiah dia, dengan alat-alat, ya, moden dia. Tengok-tengok dalam Quran dah ada. Macam itulah yang dikatakan, ya, kelebihan Al-Quran.
Tak cukup ke dengan Al-Quran? Macam tu. Tak cukup ke dengan Al-Quran yang Allah turunkan kepadamu, ya Muhammad, yang kau bacakan kepada mereka? Ya, sedangkan itu menjadi rahmat dan juga peringatan bagi mereka yang beriman. Ya. Inilah ya karenah orang-orang musyrikin yang mereka nak menolak Al-Quran, macam-macam dia minta. Ya, sedangkan bila permintaan dia tertunai, bukan dia nak beriman pun. Dia hanya main-mainkan sahaja. Ya, macam saya kata tadi lah. Kalau Nabi ditakdirkan pegang tongkat, tongkat tu jadi ular. Ya, agaknya orang musyrikin semua akan beriman dengan Nabi. Tak juga. Ya, mereka akan katakan, alah itu sihir. Orang sihir pun boleh buat. Itu sihir Muhammad. Nampak tak? Ya? Mereka putar-putarkan demikian. Ya? Okey ya, kita tandakan sampai situ untuk Al-Quran. Yang kita sambung dengan pelajaran sorof pula. Ya? Tengok pelajaran sorof kita pula. Ya? Sekejap ya. Dah sampai bilangan berapa kita? Sorof. Boleh buka mic ya?